بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق الباري المصور له الأسماء الحسنى سبح له ما في السماوات والأرض والعزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله تحصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله سبحان الله عبد الله سبحان الله جل الله سبحان الله عبد الله سبحان الله عبد الله سبحان الله عبد الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله إلا الله والله أكبر يا رب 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 يا
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ونعم الوكيل حسبنا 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 الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا ربنا يا تحمل علينا صلت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما يرضى به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فتح لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابه القدامى والتابعين وسيدنا روح سيدنا المهاجر عبد الله احمد بن عيسى وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علوي العلوي وسيد عمر عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب قطب الانفاس ومشيخنا لباع علوي ومن الصالحين في مشارق الارض ومغاربها تعالى قال جلاله واستحمى كبر الدفاع وسيدنا احمد بن الشرقي وسيدي علي وحداد وسيدي محمد بن عبد محمد علوي المالك وسيدي ابو الحسن الشاذلي وسيدي احمد الرفاعي وسيدي احمد بن ادريس واهل بيت رسول الله اجمعين والصحابه القرابه والتابعين وزوج النبي ومات المؤمنين ومشيخنا في الله تعالى واساتذتنا واولادنا وجيرانينا واخواننا المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الحامين والاموات ان الحق تبارك وتعالى تغمدهم برحمته بسير النبي والفاتحه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم إنا نسألك يا الله في هذه الليلة المباركة ليلة الجمعة أن تمن علينا بسرعة الإجابة وقضاء الحوائج وإصلاح الأحوال. اللهم إنا نسألك في صلاح أباك الذي بك مي الله كمال يلي به بائي وهيتو أن كمي أمني لك أن دوس كمي بركاتي لا رزق كمي ذريا كمي عمر كمي أنا كمي مدرسة كمي تتم كمي يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من الهم والحزن، نعوذ بك من العجز والكسل، نعوذ بك من الجبن والبخل، نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين. التهنئة كان فتحها كما دا صاحب المولد يأتي الإمام عمر عبد الرحمن الديبعي المحدث اليمني. يعني هذا كتاب تنتان حديث يعني كما كنا الحديث يعني فلسو الغث والسمين يا dan banyak-banyak hadis yang dia sudah tapiskan. Itu imam bukan hanya sekadar dia buat zikir, buat maulid, ya, sirah dan qasidah, tapi dia seperti Sidi Umar bin Abdurrahman al-Attas, banyak-banyak yang kita dapat melalui bacaan-bacaan ini. Kalau dalam berarti al-Attas ini satu ayat saja boleh melindungi kita sampai satu bulan insyaallah. Satu malam, satu minggu. Inilah dia. Satu ayat dalam Ratibul Attas. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla. 21 kali dari pagi sampai mentan anta dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang kaki bismillah, suka bismillah, zikir bismillah, istiqamah, tiap-tiap malam baca wirid ini, datang hari kiamat malaikatul azab berapa? 19 malaikat. Dia tak boleh sentuhnya. Kenapa? Pasal kita ahli bismillah. Mana-mana amalan kita nak mula bismillah. Bismillah berapa huruf? 19. Satu huruf menilakkan kita ditangkap, dicampak oleh began oleh malaikatul azab. Itu campak kita dalam dalam neraka. Sebab ahli bismillah, kalau buka buku suratan kita, buku amalan, buka saja, kita dah biasa nak naik tangga ke, nak minum, nak mula majlis, nak pakai baju, nak itu buat apa-apa, bismillah, bismillah. Jadi akan jadi tabiat. Hari kiamat, buka buku, bismillah. Bila sebut bismillah, hilang segala dosa dalam buku itu, diampuni oleh Allah. Pasal ini ganjaran Allah bagi orang ahli bismillahirrahmanirrahim. Itu sudah kita dalam ini bismillahirrahmanirrahim. Bukan eh? Nak oh bismillah banyak-banyak ni. Apa hal baru nak hafal bismillah ke? Tak, zikir. Berkataan macam la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Tamu ke bawah ambil eh. Tunggu kalau tak sampai. Kita selepas maghrib tak sampai baca tengah meratib al-atas baca macam apa? La ilaha illallah ahda la syarika la mulku la hamdu ala kulli syai'in. Pada sebab baca 10 kali al-ayat sallallahu ala madrajati maslaha. Apa itu maslaha? Tantra malaikat yang bawa senjata. Siapa berani nak dekat syaitan bila dari jauh, dia sudah ada malaikat tu, tak boleh tu. Tak boleh kacau, dia sudah ada. Dia buat wirid 10 kali pagi, 10 kali petang. Selepas subuh, selepas. Jadi ini wirid ni dieluk lah. Dah baca 2 kali ya. Tapi kalau kita tak mampu, antara maghrib dan isyak atau selepas isyak, dalam majlis ta'lim yang tiap hari Khamis ini. Kemudian insyaAllah, setiap-tiap ayat dalam ni pilihan masyayikh. Bila kita amalkan dengan niat, kita dibelahera, dicerdikkan, dicergaskan, dibelahera oleh Allah daripada gangguan halus dan kasar. Kita sudah dihadiahkan oleh Allah satu amalan istiqamah. Ahabbul a'mali ila Allah, sebaik-baik amalan yang disukai oleh Allah adwamuha, yang berterusan yang kita istiqamah walau qal walaupun sedikit. Datang darul muslim malam Jumaat buat syarat ini. Ada satu bulan dekat serempat kita baca satu bulan saja, tapi orang istiqamah dapat dia punya kelebihannya.
إن شاء الله كتاب هريا كان سيدنا رسول الله سيد عبد الرحمن الدبع الفاتحة. يا رب صل على محمد يا رب صل هو الوسيلة يا رب صل على محمد يا رب صل على يا رب صل على محمد يا رب ارفع الفضيلة يا رب صل على محمد يا رب صل على يا رب Thank you.
وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله وسلم عليه. الله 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 سؤالان تمول دي كان سيني كم بدوران يعني ممكن برتما كالي مسوق دارو مصري ني كتا ألو ألو كان كحضران يتو وران يعني داري جاو لغا كمبوريا ما شاء الله انترناشونال ما شاء الله اندونيسيا كمبوريا انديا منا يتو برتوغيس بانيا لها الحمد لله رب العالمين ممكن ترتريان دلم مجلس إني كان أبا بوالد مكيان kita tiap malam maghrib isya mesti ada wirid. Wirid apa? Baca sirah Nabi Muhammad dan disilik itu dengan qasidah menghiburkan anak supaya dia rasa selesa daripada dia lari kepada jom hibuh, jom lompat, jom bugil. Tak payahlah, kita sinilah kita menghiburkan dia dengan puji-pujian kepada Rasulullah. Adakah itu dalam sunnah? Dalam sirah Ibn Hisham sudah menyebut bahawa tala'al badru alaina, dibawa oleh perempuan yang banatul najjar. Sidna Nabi, bila Sidna Abu Bakar mengamuk, itu perempuan menyanyi. Abu Bakar tinggu, biar mereka buat, semua orang menyanyi masuk neraka.
يمرم ولا شو لي بنات النجار كل النائحات في النار إلا بنات بنات النجار كنا بنات النجار من ينبوت رسول الله قال طلع البدر حسان بن ثابت كتا وأجمل منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم ترد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك خلقت كما يتشعر كما تشاء سيدنا النبي سيد رضا دنسينيوم نكتا كان وات منبر دي كابلا كاني مثلا منبر دبان انتو جمعات منبر بلا كاني انتو برقصيدة بوجي رسول الله الله بوجي نبي محمد دلم القرآن تأ بدناه بانجيل يا محمد تبي بانجيل أبا يا زكريا يا يحيى يا إبراهيم يا موسى يا عيسى أنت قلت للناس اتخذوني إلهي اتخذوني وأمي إلهين من دون الناس يا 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 ها تبي نبي محمد يا أيها النبي يا أيها الرسول بلغ تبيك لو سبت محمد يسود الشارع نأمن بريتا كان حال سيدنا رسوله كان بنجلا دان دي بري صفة محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم حتى بريكا لما هلموك لو سمع أورا مسلم أورا كافر دي مستي برجاك جاك بس الأورا نيتا شوكا كيتا دي نبوا أبا دي كان سودرا كيتا دي غزة ولا مدهان الله بالرحمة دي بريكا بل الله بقيك كلاحان كما دورا أمريكا دان يهودي إن شاء الله saya tak syadam kafal amin pasal kita ada alim sar ustaz jalal marhaban syekh jalal kita alu-alukan kehadirannya sama kita ustaz kenal kandiri kali pertama muncul di sini dan akan banyak kali insyaallah tiada jumpa ustaz sekali خلاص kolong KL tak boleh lepas sahabat sampai insyaallah jumpa rasulullah insyaallah فليتفضل سماحته مشكورا يلقي علينا النصيحة يلقي علينا التذكرة ويلقي علينا العلوم الروحية التي تنفعنا إن شاء الله فليتفضل مشكورا مأجورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد الحمد لله بشكر kepada الله سبحانه وتعالى سيدنا mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Syekh Abdul Razak Al-Masri dan sudi menjemput saya datang hadir di majlis maulid bulanan di sini. Alhamdulillah. Ini kali pertama saya. Sebenarnya saya bertemu dengan Tuan Syekh di Majlis Jabatan Agama. Di majlis anjuran Jabatan Agama Islam di Hotel Grand Barakah di Ampang. Alhamdulillah untuk pemantapan fikir pemantapan akidah tasawuf dan dakwah alhamdulillah saya berpeluang dapat bertemu dengan Tuan Syekh. Saya datang ni bukannya untuk memberikan ceramah semata-mata niat saya datang untuk belajar dengan Tuan Syekh sebenarnya datang untuk mengambil istifadah ilmu apa-apa nasihat yang dapat saya dapat boleh daripada Tuan Syekh. Tapi secara kebetulan tak tahu macam mana Tuan Syekh boleh jemput saya duduk sini untuk bagi tazkirah pula. Jadi mudah-mudahan dapatlah kita ambil manfaat sedikit sebanyak daripada Tuan Syekh. Selama Tuan Syekh datang ke Malaysia ni dan terjauh daripada Mesir, ya, untuk kita ambil manfaat ilmu. Kalau kita sendiri nak pergi ke Mesir, mungkin kita akan ambil belanja yang besar dan kita perlu masa yang panjang untuk mendapatkan manfaat yang sebesar-besarnya kalau kita pergi ke sana. Kalau kita dapat belajar di setiap jamiah Al-Azhar. Untuk pengetahuan Tuan Syekh, saya belajar di jamiah Syarafiyah di Lahore, Pakistan. Alhamdulillah, 7 tahun saya berada di sana. Alhamdulillah, malam ni saya ajak anak saya datang, Ikramuddin. Alhamdulillah, dia pun berminat nak nyambung pelajaran di sana. Mudah-mudahan Tuan Syekh dapat doakan untuk dia. Dan kita doakan untuk semua pelajar-pelajar di sini juga supaya dapat Allah Ta'ala pilih untuk menjadi penghafaz Al-Quran
pelihara ilmu, ya, dan dapat nisbat hubungan dengan Tuan Syekh. Kita ambil manfaat selama Tuan Syekh yang berada di tanah air kita ni, alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita rahmat, ya, dapatlah kita bersama dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana kita bertemu dengan orang yang alim ni, ibarat kita mendatangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ziarah Rasulullah Sallallahu. Lagi kalau kita buat majlis selawat, ya, majlis memperingati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam dunia ni, kalau kita tengok hari ni, hari sambutan Deepavali, sambutan kaum Hindu, macam-macam perayaan yang mereka lakukan untuk menyambut apa dengan berhimpun, ya? Tetapi dalam dunia ni, kalau perhimpunan tu tidak ada menyebut nama Allah dan menselawati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka semua perhimpunan tu hanya ibarat mendatangi bangkai saja. Ya? Jadi walaupun perhimpunan kita kecil di sini, alhamdulillah, insyaAllah dengan berkat kita menyebut nama Allah dan menselawati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita dapat hidup bersama bagi Nabi SAW di akhirat itu, bersama dengan sekalian para sahabat dan sekalian para amia dan sekalian orang-orang yang beriman, insyaAllah. Itu saja yang dapat saya lontarkan malam ini. Banyak saya nak dapat ambil manfaat daripada Tuan Syekh, bukan saya nak datang bersyarah di sini, insyaAllah. Mungkin lain kali untuk bagi tazkirah ataupun pengajaran untuk murid-murid ataupun insyaAllah kita belajar, insyaAllah saya sedia khidmat dengan Tuan Syekh, insyaAllah. Jazakumullah khairan katsiran, syukran, insyaAllah. Kita biasa dalam majlis taklim kita ini belajar tafsir Quran, hadis dan kita belajar kitab. Jadi kita ambil barakah istiqamah, kita belajar hikmah yang berapa? 206 ya. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih banyak ucapkan kepada ustaz kita. Hari ini dalam satu hikmah, satu baris saja, belajar satu baris saja. Apa dia? Min ittiba'il hawa, kalam Sidi Ahmad ibn Atha'illah Sakandari. Ini anugerah oleh Allah. Orang cakap pendek tapi manfaat banyak. Rasulullah bagi tahu dua bantah saja. Al-jaru qabla dar. Nak syarah 5 buku. Bilihlah sebelum nak masuk mana-mana rumah baru, tengoklah jiran dulu. Nanti jiran tak betul, nak jual rumah pun tak laku. Sayyidina Rasulullah bagi tahu ar-rafiqu qabla at-tariq. Dua batah. Nak berjalan, tengok siapa yang anda menjadi teman anda dalam perjalanan. Jangan jalan seorang. Dua, tiga, lagi ramai, lagi bagoi. Tengok tetamu yang datang dari Kamboja, masya-Allah. Ya, satu orang nak belajar sini, tapi dah sudah ada kawan-kawannya. Itu yang namanya barakah. Bawa barakah. Bawa orang yang ramai lebih daripada satu. Sayyidina Rasulullah telah bersabda, as-sa'iru syaitan, was-sa'irani syaitanan, wal-jam'u bermakna lebih daripada dua orang. Itu membastikan Allah akan berlehera berjalanan dan musafir orang itu. Ya. Jadi di sini, min ittiba'il hawa al-musara'a. Imam Ahmad bin Atha'illah Sakandari belajar dengan Syekh Makiruddin, dengan seorang lagi yang terkenal iaitu Sayyidi Al-Mursi Abu Al-Abbas, yang belajar dengan Sidi Abu Al-Hasan Syazuli, yang belajar dengan Syekh namanya Abdussalam bin Mashish. Itu salah silah sampai Rasulullah SAW. Nah, sampai orang antara mereka yang anak murid sama Syekh yang pegang tarikat selepasnya, Syekh namanya Yaqut Al-Arsh, dia datang dari Habsyah. Dia tak tahu apa-apa dalam kurun 7 Hijrah. Dia sudah jadi hebat sekali. Sampai orang pun kalau ada hajat pergi dekat situ minta dari Allah melalui berkat Syekh doa. Kalau ada masalah nak selesai antara masyaikh Mesir, masya-Allah, ini orang Habsyah. Dia boleh selesai ni pula melalui apa, doa. Dan hantar satu ke anak muridnya, katakan macam ni, la ilaha illallah. Itu anak murid bagi Syekh Ahmad bin Atha'illah Sakandari. Menyatakan tanda kita ittiba'ul hawa
Bukankah kita sahaja buat maksiat zahir? Maksiat zahir tak ada ke buat, insyaAllah. Tetapi kita sibuk dengan sunat, tinggal yang fardu. Kita sebelum mula majlis sudah salat Isya. Isya tu fardu. Baca qasidah itu sunat. Khatam Al-Quran itu sunat. Tak boleh khatam Al-Quran sampai kita tidur Isya tak ada. Orang balik masing-masing. Tak salat Isya. Letih. Lengah sini. Apa? Dah sudah. Sampai dah sudah lepas Isya. Subhanallah. Pergi subuh. Tapi apa nak buat? Kalau sudah. Itu tanda kita ikut hawa nafsu. Apaikan yang fardu dan rajim buat yang sun. Imam Syekh Abu Ward dan orang lagi namanya Al-Imam Al-Khawas. Khawas ini ulama besar, Ibrahim Al-Khawas. Dia menyatakan kebinasaan orang yang berjalan di jalan Allah dua perkara. Yang pertama, dia sibuk dengan yang sunat, yang fardu dia abaikan. Dua, dia bila buat amal tengok, dia zahir, dia rajin. Tapi kalau dia sendirian atau dia batin amalan itu, dia tak ikhlas. Dua perkara ini membinasakan. Mudah-mudahan kita dapat elakkan dua perkara yang membinasakan amal itu. Iaitu bila kita nak buat amal, kita jaga zahirnya mesti sama macam batinnya. Kita khusyuk, salat, sujud lama. Tetapi bila kita sendirian, salam, ataupun tak salat langsung. Habis. Hijab daripada Allah. Satu lagi, kita sibuk dengan yang fardu dulu. Sebab ada hadis Qudsi yang ramai dah berbicara dan dia punya darjat hadis itu, tapi kita ambil dia dan faham oleh kerana Tuhan bagi tahu saya, aku tidak suka orang lebih daripada orang yang menunaikan kewajiban, dan apabila dia buat sunat saya akan sukanya. Dan bila saya sukanya, saya akan menjadi tangan yang matanya, kaki yang bukan hulul, bukan itihad, tapi kekuatan di mata kita, telinga kita, tangan, kaki. Guru kalau pukul orang dengan tangan, seminggu sakit. Sebab dia ahli zikir. Allah jadi bagi kuat pada kat situ. Macam mana Allah bagi tangan dan kaki dan mata? Bermakna mata ini akan dikawal oleh Allah, tak akan buat maksiat. Mata itu tak akan buat maksiat. Sebab dia akan buat benda yang disukai oleh Allah. Siapa kontrol dia? Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Jadi pelajaran kita hari ini satu baris. Inna min attiba'il hawa al-ihtimam bis-sunan wal al-ghaflati anil atau al-kasal. Bermakna malas untuk kita buat yang fardu. Setengah daripada tanda menurutkan hawa nafsu ayalah dikatakan mengerjakan yang senang-senang, tapi malas untuk mengerjakan yang wajib atau yang fardu. Syekh Al-Khawas berkata, terputus makhluk daripada Allah kerana dua hal, mengerjakan amal-amal sunat dan meninggalkan yang wajib. Berlekeh ataupun dia bandar rindah, ya? Jiran kita rumah terbakar, duduk baca Quran sini, sudah salah, masuk neraka. Ya, sudah putus hijab dengan Allah. Sebab wajiblah kita tolong jiran tu. Sudah wajib. Orang sakit nak mati, kita nak ziarah niat, tapi kita lengah. Dengan apa? Telefon, dengan itu makan, minum. Orang tu dah sudah nazar lah. Pergi ziarah. Itu wajib tu. Sebab kewajiban orang muslim terhadap muslim yang lain, yang kita kenal lah, yang kita tahu rumahnya, tahu dia dekat mana. Enam perkara. Assalamualaikum. Yarhamukallah. Pergi rumah dia bila diajak, bila dia sakit ziarahnya, bila dia ada kesusahan atau kesenangan kita kongsikannya. Ada kematian, ada kesakitan, ada ajak untuk kenduri. Yang keenam, kita perlu mengikuti jenazahnya. Itu kewajiban orang muslim. Jadi kalau dia sakit mesti ziarah. Itu merenangkan dia punya bebanan dia. Kita doa lah supaya Allah subhanahu wa ta'ala mencilik mata hati kita. Mata ni boleh nampak, tapi mata sini kadang-kadang kolap.
Tak nampak mana fardu, mana sunat. Kita mungkin tahu tapi abaikan saja. Kita orang dia sayang kita, nak datang rumah kita, kita elak, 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 tak boleh. Melainkan ada hal, melainkan ada kesibukan. Kalau orang depan pintu, assalamualaikum, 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 tiga kali kita tak buka walaupun dalam, bermakna kita tak sesuatu, tak buat sesuatu untuk menerima kita. Kadang-kadang kita manggil seilmu ini, orang nak berjumpa dengan kita hari-hari, bukan kita apa-apa eh. Kita jalan hari-hari Khamis. Dia tak mahu datang hari Khamis. Nak datang hari ada kelas untuk budak. Untuk saya, setinggal kelas untuk semua. Masya Allah. Ini kita tengoklah mana yang wajib, mana yang sunat dekat sini. Celik mata hati anda terhadap mana yang muhim, mana yang aham. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala manfaatkan kita semua daripada satu baris yang dianugerahkan oleh Allah kepada sini. Ahmad bin Athaillah sekretaris supaya menjadi hamba yang diterima oleh Allah, disukai oleh Allah, diilham oleh Allah, diridai. Akan jadi itu bila kita memahami dan amalkan, bukan dengar tapi faham. Tapi selepas faham tak amal, ataupun amal tapi tak ikhlas. Ya. Jadi kita mudah-mudahan sampai semua itu dapat dengan barakah. Fahtazzal arsyu talaban wastibsyara وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم قصرات تقريبا ولم تزل أمه ترى أنواع من فقر وفضل إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Thank you.
وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله أكبر. سلا ددو شدعاء أستاذ. Insyaallah kita dengar satu qasidah dengan itu tetamu kita yang datang dari Indonesia. Jangan hampir bermakna insyaallah kita dengar suara tak salah insyaallah ya. Insyaallah ustazah qariatul Quran dalam musabaqah. Insyaallah dia boleh baca Quran, dia boleh qasidah, dia ajar anak kita ni qasidah suka Nabi Muhammad bagaimana insyaallah. Tafadhali ustazah Fatimah. Daripada